بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله شهداء لله ولو على انفسكم او الوالدين والاقربين ان يكن غنيا او فقيرا فالله اولى بهما فلا تتبعوا الهوى ان تعدلوا وان تلوا او تعرضوا فان الله كان بما تعملون خبيرا Sudah Azim. Ya ayuhah! Lelaki yang amanu, wahai orang-orang yang beriman, kuno kuamina bil kusti, syuhada Hendaklah kamu menjadi orang yang sentiasa menegakkan keadilan lagi menjadi saksi yang menerangkan kebenaran kerana Allah walau ala anfusikum awil walidaini wal akrabin salipun terhadap diri kamu sendiri atau ibu bapa atau kaum terhadap kamu Iyakum ghaniyan au faqiran Wallahu awla bihima Kalau lah orang yang didakwa itu kaya Atau miskin Jangan kamu terhalang daripada menjadi saksi Yang memperkatakan kebenaran Disebab kamu berbim, bertimang rasa Bertimbang rasa Kerana uh, bertimbang rasa Allah aulawihi ma fala tattabi'ul hawa an ta'dilu wa inta dilu jangan pula kamu turut hawa nafsu supaya kamu tidak menyereweng dari keadilan wa in talwu au jika kamu memotabelidkan keterangan ataupun enggan fa innallaha kana bima ta'maluna khabira sesungguhnya Allah sentiasa mengetahui dengan mendalam akan apa yang kamu lakukan Ayat ni seperti yang kita sebutkan sebelum ini berkaitan dengan dengan yang terdekat sekali krisis dalam rumah tangga. Krisis dalam rumah tangga ni selalunya seorang dia meletakkan dirinya pada tempat yang betul, tak yang satu lagi pada tempat yang salah. Salah ke salah, salah salahnya. Manusia bila menghadapi krisis dia membela dirinya dahulu. Yang pertama, yang kedua orang yang berada pada di sebelahnya. Di sebelahnya ibu bapaknya, ibu bapaknya, kaum kerabatnya yang terdekat dan penyokongnya. Ini yang betulnya. Pihak lawannya, pihak lawan sama ada dalam rumah tangga, suami isteri, berada di pihak yang salah, yang benar pun kadang-kadangnya salah. Ini Al-Quranul Al Karim ingin ingin menegurkan sikap yang seumpama ini tidak adil sikap seumpama ini adalah sikap yang tidak bertanggungjawab. Tanggungjawab mestilah dipertahankan pertama sekali dahulunya dengan takwa Walaqad wassayna alladhina utul kitab min qablikum wa iyyakum an tattaqullaha bertakwa kepada Allah dalam hal-hal yang seumpama ini bertakwa kepada Allah dia tidak akan menipu dia akan mengatakan benar sekalipun pada pihak yang pada pihak musuhnya sekalipun yang salah sekalipun berada di pihaknya sendiri dia akan mengaku kesalahan itu ini tanggungjawab ini orang yang bermaruah namanya dua perkara tanggungjawab dalam yang menentukan menentukan uh, Seorang itu sama ada bermaruah ataupun tidak, pertama dia bertakwa kepada Allah. Tidak ada takwa kepada Allah maka tidak ada asas sebenarnya. Dia boleh berbohong, dia boleh menipu di mana-mana saja sebab takwa tidak ada. Takwa yang menentukan dia baik buruk. Takwa yang menentukan nilai sesuatu tindakan. Yang kedua pula tanggungjawabnya ialah memperkatakan benar itu benar, salah itu salah, namanya adil. Quran menyifatkan perkara ini qawami nabil qisti ya ayyuhallazina amanu kunu qawami bil qisti wahai orang-orang yang beriman beriman ni beriman bertakwa dia dekat-dekat itulah tapi di sini juga apabila al-Quran al-Karim ingin mengajak seorang itu supaya dia adil adil dan keadilan ini maulah iman pada awalnya wahai orang yang beriman yang ni layak untuk ber, untuk berlaku adil tetapi orang yang beriman ini jika tidak berlaku adil maka maka dia seolah bertentangan tapi masuk boleh yang kafir disuruh dia berlaku adil dia tidak mempunyai asas keadilan boleh jadi dia lakukan jika ada kepentingan baginya ada kepentingan ada maslahat baginya maka keadilanlah benarlah tapi jika bertentangan dengan maslahatnya maka dia tidak akan berlaku benar dia tidak akan berlaku adil sebab keadilan boleh menentangnya dia akan dia akan berlaku zalim untuk menyelamatkan dirinya katanya kunu tawami nabil qisti hendaklah kamu hendaklah kamu tawami berdiri betul-betul tawami daripada qiyam berdiri betul-betul orang yang berdiri betul ini dia tidak tidak miring, tidak tidak cenderung ke kanan dan tidak cenderung ke kiri dia tidak sengit itu maknanya kawamin kawamin sangat-sangat hukumnya betul-betul kawan betul-betul berdiri bil qisti dengan keadilan betul-betul berdiri dengan keadilan yakni jadi orang yang memihak untuk berusaha sentiasa untuk menegakkan keadilan untuk menegakkan keadilan ini keadilan ini berita mesti benar apa, -apa yang cakap sesuatu mesti benar berita jangan beritanya sebesar sebesar biji sawi dijadikan sebesar kubah sebab orang itu musuh kita kesalahan buat kita kita sendiri yang besar diperkecilkan yang besar itu ini namanya tidak adil tidak adil kita salah kita sembunyikan tetapi kita sebutkan kesalahan itu pada pihak lain jika pada pihak lain kesalahan dibesarkan jika kesalahan kita sendiri kita sembunyikan ini jika di dalam keluarga dilarang suami isteri yang nak berpisah dilarang begitu Maka dalam masyarakat juga demikian Kita sebutnya ayat ini dalam konteksnya yang terdekat Yang mengenai krisis keluarga Tidak bermakna dalam keluarga Dalam suami isteri saja dilarang Tapi di luarnya di, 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 diharuskan Ataupun dibiarkan Tidak ini soal ini soal keadilan Jangan kamu Dalam satu ayat lain dalam surah Al-Ma'idah menyebutkan jangan kebencian kamu terhadap satu pihak menghalang kamu untuk berlaku adil. Karena kita benci kerana kepadanya satu kita tidak berlaku adil, kita tidak bercakap pun lain, tak betul. Tak betul. Kita masuk jalan salah maka kita langgar sesuatu. Jalan salah. Tidak, kita tak mengaku kita salah sekalipun masuk jalan salah. Tapi sebaliknya pula lawan itu yang salah. Lawan itu yang salah sekalipun yang melakui, yang melakui jalan yang betul. Umpamanya. Ini satu sikap yang tidak tidak ada mas'uliyah, tidak ada tanggungjawab. Al-Quran Al tadi meletakkan ini yang kedua. Yang kedua, kalau so yang pertamanya takwa, yang agama. kalau so yang kedua, itu so yang pertama. Perkara yang kedua pula ialah, ialah domi, ialah hati ini. Kadang-kadang orang itu tidak ada takwa, dia ada domi. Domirnya Bum tidak berhasil selesa sebenarnya untuk berdusta, Tak selesa. Bila orang langgar kereta dia, dia kata orang langgar. Tapi bila dia langgar kereta orang tak kata langgar, dia kata sentuh. Sentuh. Tersentuh sikit katanya. Sebelah habis. Sebelah habis. Tersentuh kereta dia pagi ni. Allah bahasa mulut pula. Ketika orang lain langgar, dia kata kereta dia sentuh. Kereta, kereta orang sentuh. Kereta dia tidak. Orang langgar. Tapi belakang. Oh Allah. Orang langgar. Tapi ketika dia langgar kereta orang, lain, dia kata sentuh. Tersentuh sikit. Sikit je. Sebelah habis. Ni ini maknanya ada alat namanya namanya tawami abil kusri tidak ada ni tidak ada Quran mahu bami bagaimana bahasa yang digunakan untuk diri sendiri gunakanlah kepada orang lain pun sekali pun dia itu lawan jangan disebabkan uh, disebabkan dia musuh kebencian terhadapnya menghalang untuk menegakkan keadilan wala syuhada abil qusti yang pertama qawamin menegakkan kebenaran keadilan Tustun maknanya adil. Tust. In wa inna Allah yuhibbul muqsutin. Buatlah adil, hendaklah sesungguhnya kamu sesungguhnya Allah sukakan orang yang adil. Kristun maknanya bahagian. Bahagian. Beri bahagian dia secukupnya. Beri bahagian. Itu maknanya adil. Jangan bahagian orang, bahagian kita, bahagian kita, bahagian kita juga. Oh, itu tidak ada kristun. Kristun tidak ada selalunya manusia yang tidak mempunyai bamir yang yang suci dia akan bertindak demikian kerugian orang tidak di, tidak diindahkan tapi kerugian sendiri dibesar-besarkan syuhada alillahi syuhada lagi pula menjadi saksi yang menerangkan kebenaran kepada Allah syuhada ah menjadi saksi syuhada asal maknanya nampak apa sesuatu yang didengar, dilihat, disentuh, dirasa, ini syuhada, ini syahadah lawan bagi syahadah, ini ghaib alam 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 syahadah alam syahadah satu lagi alam al-ghaib alam al-ghaib wa syahadah alam ghaib dan alam syahadah alam nampak dan alam tak nampak alam ghaib alam tak nampak alam tak nampak alam jin alam malaikat alam akhirat azab kubur ini alam al-ghaib alam syahadah alam yang nampak nampak besarnya kecilnya itu kita uh, nampak seorang diminta supaya bertindak syahada adillah syahada adillah dia menyaksi kerana Allah bila menyaksi kerana Allah dia tidak menyelewengkan faktanya dia tidak bercakap dusta dia mestinya benar apa yang dilihat apa yang disentuh apa yang didengarnya dicakapnya begitu dicakap begitu hendaklah seorang bertindak demikian ya ayyuhallazina amanu qawamin suhada kunu, kunu hendaklah kamu menjadi saksi kerana Allah Mengapa jadi saksi kerana Allah? Jadi saksi kerana Allah, Allah yang melihat sebenarnya. Kita melihat dan Allah melihat bagaimana kita bertindak pada ketika itu. Itu maknanya syahadat alillah. Syahada lillah maknanya ikhlas. Syahada lillah maknanya benar. Hmm, benar. Orang oh, yang buat berbuat sesuatu ikhlas kerana Allah, dia kata lillahi taala. Dan juga lillahi taala. Oh, lillahi taala maknanya ikhlas. Syahada lillah walau ala ampusitum sekalipun terhadap diri kamu sendiri ala dengan li kita sebutnya dahulu kalau perkataan ala itu mendatangkan mubarak kalau li dia boleh mendatangkan keuntungan faedah walau ala ampusitum sekalipun bercakap benar itu membahayakan diri kamu merugikan kamu pun begitu biar rugi biar rugi asalkan benar bercakap Islam mahu sikap yang seumpama ini apabila apabila menyatakan sesuatu berita yang kita bersaksi padanya walau ala anfusikum sekalipun terhadap diri kamu sendiri ini bila terhadap diri kamu sendiri lain saksinya terhadap orang lain lain pula dengan saksinya terhadap diri kamu kamu kata sentuh terhadap orang lain kamu kata langgar langgar mana boleh langgar pandai bahasa halus bila terhadap diri dia tak salah sentuh saja Betul. Awal luar lidah ini ataupun terhadap ibu bapa, terhadap ibu bapa kita terasa keberatan untuk untuk bercakap benar. Nanti pulaknya dia rugi, nanti pulaknya dia kena ambil tindakan mahkamah dan sebagainya. Ibu bapa, tapi pun terhadap ibu bapa kita diwajibkan mentaati ibu bapa. Tapi tidak bermakna kita tidak ikhlas dalam menyatakan bami kita tidak ada, bami kita tidak adil Ikhlas kepada ibu bapa, wajib taatkan kepadanya. Tetapi tidak bermakna kita mesti berbohong untuk untuk berlaku adil untuk berlaku untuk berbakti kepada ibu bapa berbakti kepada ibu bapa satu tuntutan adil satu tuntutan yang tidak berbeza yang mesti disertakan bersama walau ala anfusikum awil walidaini ataupun ibu bapa manusia selalunya meletakkan ibu bapa dia pada tempat yang pertama selepas daripada dirinya sendiri pertama dirinya yang kedua ibu bapanya awil akrabin ataupun kaum keluarga pada tempat yang ketiga ini orang yang selalunya kita bela kita bela dan kita sanggup berdusta untuk membela dua tiga orang ni diri sendiri ibu bapa dan kaum keluarga selain daripada ni pun dikenati juga supaya bercakap benar puak-puak kita tidak keluarga orang penyokong kita umpamanya penyokong kita lagi pula nya pembantu rumah kita semua sekali yang berkaitan dengan kita selalunya selalunya ada pertimbangan khas diberikan kepadanya Quran kata kunu qawami iyyakun ghaniyan aw faqira fallahu aula bihima iyyakun ghaniyan aw faqira kalaulah pula dia itu orang itu kaya ghaniyan atau faqira atau mufakir miskin kerana dia kaya maka kita bercakap lain kita bercakap lain sebabnya kaya kita memihakkan kepada dia sebab dia kaya kita sudah dipengaruhi oleh kekayaan seorang itu. Au fakira ataupun dia orang miskin. Dia orang miskin kita tidak nampak dia seolah-olahnya kita abaikan dia. Tak masukkan dia dalam senarai sebab dia orang miskin. Allahu aula bihi. Mak Allah lebih utama lagi daripada orang miskin ataupun kaya. Jangan pula disebabkan kekayaan atau kemiskinan itu maka fakta-fakta sudah berubah, cara bercakap sudah berubah, segala tindakan sudah berbeza antara satu dengan lain. Jangan sama sekali faktor-faktor kekayaan dan kemiskinan ini menjadi alasan untuk untuk tidak berlaku adil terhadap mereka. Sallahu aula bihima. Mengapa? Apa sebabnya? Kerana Allah lebih utama lagi. Dunia dan akhirat ini ditegakkan di atas keadilan. Langit dan bumi juga ditegakkan di atas keadilan. Muamalah sesama manusia juga adalah ditegakkan di atas keadilan bagi wujudkan keamanan dan keselamatan Fala tatba'ul hawa an ta'dilu jangan pula kamu mengikuti hawa nafsu dari untuk melakukan keadilan fala tatba'ul hawa jangan pula kamu menuruti hawa nafsu an ta'dilu supaya kamu tidak berlaku adil hmm kita tidak berlaku adil disebabkan hawa nafsu itu jangan sama sekali Jangan sama sekali. Kerana nafsu kita ada sesuatu yang kita ingin capai, kita cari jalan lain untuk menegakkan kesalahan itu sebagai tidak salah. Kita ingin menegakkan kebatilan itu sebagai kebenaran. Kita cari juga jalannya. Maunya. La tatabi'ul hawa an ta'dilu. Faktor yang menjadikan seorang itu tidak adil mengapa? Nafsu. Hatinya terlebih dahulu yang tak suka. Bila hatinya tak suka semua sekali buruk habis. Yang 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 baik pun menjadi buruk, punya buruk yang buruk menjadi lebih buruk lagi menjadi lebih buruk mengapa faktornya ialah kerana hawa nafsu yang tidak boleh bersama dengan kebenaran fala tattabi'ul hawa an ta'dilu ta wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allah kana bima ta'maluna ta khabira jika kamu talwu talwu kamu memutarbelitkan Lawa yalwi maknanya dia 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 bengkokkan. Macam kita dawai, bengkok itu kita bengkok-bengkok tu senang tu lawa yang lui. Ataupun uh, kita kita tali kita benang kita pintalkan dia. Itu maknanya talwu. Wa in talwu maknanya terjemah jadi sini, jika kamu putar belikan. Wa in talwu jika kamu memutar belikan. Hmm auto ataupun kamu enggan daripada menjadi saksi yang menyatakan kebenaran. Kalau begitu, fa innallaha kana bima ta'maluna khabira. Allah sentiasa mengetahui dengan mendalam akan apa yang kamu lakukan. Seorang saksi dia memiliki hak untuk menyatakan sesuatu. Tiada ada siapa yang boleh sentuh hati dia dan pegang. Tidak ada. Hanya Allah Subhanahu wa taala yang mendidiknya pada ketika ini kalau kamu tidak boleh berlaku benar pada ucapan kamu waktu menjadi memberi suatu persaksian. Maka hati kamu tetap diketahui. Khabir. Allah sifatnya khabir. Khabir maknanya mengetahui terhadap apa yang kamu lakukan. Allah subhanahu wa ta'ala bila dia mengetahui yang kamu bertindak. Kita bertindak. Hati yang menyelewing ini diketahui oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Maknanya, maknanya manusia tak tahu. Manusia tak tahu. Dia seorang saja yang tahu. Tapi apakah dia, dia orang lain tidak mengetahui Maka Allah juga turut tidak mengetahui Allah mengetahui Ayat membuat satu satu penutupan Yang merojok kepada hati Supaya supaya seorang ini Lebih menyedari terhadap kesalahan yang dilakukan itu uh, Kesalahan yang tidak bersama-sama dengan kebenaran Kebenaran ia menjadi punca kepada keadilan di dalam masyarakat Begitulah ayat ini, ayat ini ayat dulu 131 menyatakan kewajipan bertakwa dan ayat 135 ini pula berkenaan dengan tanggungjawab kemasyarakatan. Jadi kedua-dua ini bergerak seiring, bergerak seiring dalam menyelesaikan sesuatu krisis. Kemudian seterusnya ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wallahu